بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم علمنا مما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يهدرون واعيذ نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين dan lagi berkata Syekh Ali itu pada muka surat 12 kitab kita pakai muka surat 13 insyaAllah kita nak sambung ni masih pengarang kita nak menyambung perbincangan dia mengenai kebolehan untuk menyambut hari lahir Nabi SAW dan bangun berdiri untuk rasa hormat rasa takzim pada Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga yang terdekat adalah mengenai uh, meletakkan perkataan sayyidina atau apa-apa perkataan seumpama itu uh, untuk memuliakan, memulia mengagungkan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam yang dinukilkan daripada kitab dia khas membicara mengenai dakwaan ada orang mengatakan uh, ada khususiat pada Rasulullah dengan alasan yang diberi untuk menunjukkan bahawasanya perbuatan bangun menghormati orang khasnya menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bukan benda khususiat bahkan ni memang ajaran agama kita. Baik. Dalam muka surat 12 kata dia Syekh Ali Al-Maliki ni dikatakan macam ni sesungguhnya umpama ini berdiri ni kata dia ialah yang sudah jadi adat pada membesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah jadi satu adat, satu kebiasaan khasnya faham tu adat kat Nabi ni tentulah orang yang membesarkan dan uh, atas kata jadi adat dengan mereka membesar mentakzimkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berdiri ni para sahabatlah. Hmm. Kan. Dah jadi adat Kaedah kita pula ada kawaid fik Yang mengajar satu prinsip Rumusan daripada Dan yang ada dalam syarak Kalau tak ada ayat Quran ataupun hadis Yang khas Yang khas sekalipun Yang menyebut mengenai kebolehan berdiri ni Atau prinsipnya al tu, muhakkamatun Maksudnya kebiasaan yang ada khasnya uh, Nisbah Rasulullah Kebiasaan uruf yang ada pada Rasulullah Kahnya sahabat dengan Nabi SAW Yang itu adalah boleh jadikan pedoman Untuk menunjukkan ada keharusan boleh bangun Untuk menghormati antara satu sama lain Khasnya menghormati orang yang mulia dan takzimkan. Baik Dan tiap-tiap yang jadi adat pada membesarkan dia itu Tertegahlah tinggalnya kerana takut daripada jatuh pada barang yang membawa ia kepada kufur khasnya kata dia dalam bab membesarkan mengagungkan ta'zimkan nabi sallallahu alaihi wasallam yang perbuatan ini bangun berdiri hormat dan dibuat oleh para sahabat sendiri yang kata dia yang telah beradat mereka menyentuh jadi kalau kita tak buat dengan perbuatan macam mana para sahabat berdiri untuk membesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali kalau kita tinggal kan perkara itu sedangkan itu dah jadi adat dalam kaedah mentakzimkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata takut-takut jatuh pada barang yang membawa kepada kufur. Tak mana kufurnya tak membesar tak mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh hmm, itu masalah kufur yang boleh jadi tu. Oh, para ulama kita dia ambil faham halus kan. Oh tak apa? cermat yang ambil berhati-hati mereka untuk uh, kalau nak tinggalkan bab macam tu pun adakah yang tu nanti sampai uh, menunjukkan uh, tingkah laku huduh kita tidak mengagung dan membesarkan Nabi SAW dengan kita nak berdiri di atas sempurna menyebut kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga seumpamanya kan dan tu diajar oleh para ulama sampai tempat untuk sepatutnya berdiri tu kalau dalam majlis maulid Rasulullah semua dipanggil untuk berdiri kan bukan saja berdiri diajar itu untuk kadang bagi manisan kalau bulan-bulan India tu oleh ni dia bagi manisan dia ada kacang ada salut gula tu bagi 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 ulah kita Melayu ni wangian bagi bunga rampai pada musim-musim maulid hmm. baik pasal apa boleh bawa pada kufur kerana tinggalkan tinggalkan berdiri macam ni khasnya tinggalkan menghormati Rasulullah membawa kepada menghinakan dia menghinakan Rasulullah itu ha, bahaya dia Kalau oh, halus orang ambil kan kita ni kadang kita kita kata satu sudut macam ni lah khasnya puak-puak yang yang tak suka dengan perbuatan macam ni kan dia orang kata dia orang tak menghinakan tapi satu sudut walaupun mereka tak menghinakan apa tanda kamu memuliakan ha. itu persoalan dia kan dan kamu tak hina kamu memuliakan apa tanda memuliakan bahkan kita nak ada perasaan dan ada perbuatan untuk memuliakan bila kita bangun dah dikata kita bidah ahulah ha, kan apa ni kau ni apa engkau punya cara perjalanan hidup? Macam mana kefiat cara berfikir, cara perjalanan syariat, aman hasy, apa yang kau ikut kan? tu? bahaya kalau kita belajar ambil faham dengan cara sendiri yang tak ada tunjuk ajar daripada tutup buru pada ulama kita. Baik. Jadi dia akan membawa kepada menghinakan Nabi, menghinakan dia dan menghinakannya. Menghinakan Nabi itu kufur. Memang tak kilah pasalnya dah, faham kan? Rasa kalau budak-budak yang Wah, wah mengatakan eh, hina Nabi, kebura Eh, mana boleh hina Nabi? Ha, kan macam tu kan? Jadi antara tak hina ni buat dek dengan eh, dia Bahasa mudah kita, yang tu lah Bahkan kita jangan kata hina Nabi Nyanyi lagu negara ku, entah berdiri macam Hina, istilahnya menghina Lagu kebangsaan, kan? Itu national anthem macam pun Bukan menghina pun, kami tak menghina negara Malaysia Kami rakyat Malaysia, ni IC Cuma lah... Tapi kau tak tahu ke cara nak menghormati negara lagu kebangsaan ni? Bunyi lagu negaraku tak reti nak berdiri langsung. Ah kan? Lagu negaraku pun orang petik. Bunyi je muzik negaraku tu de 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 Fawulida sallallahu alaihi wasallam dilahirkan Nabi Muhammad wah, tahu kering bodoh macam tak ada kena mengena dengan dia. Padahal Nabi engkau tu. Kan. Hmm. Tu so, dia kata kalau duduk sekolah kebangsaan cikgu pakai skirt masuk kelas pun. Eh. Cikgu masih Inggeris lah pakai skirt. Cikgu oh, Islam kita tak ada lah pakai skirt kan. Tapi sekarang ada etika perguruan lah tak ada lah pakai skirt kan. Nah, saja saya sebut tu, saya sebut pakai skirt tu maksudnya bukan lah maksud saya tu kan. Tapi bahasa saya tu kasar sikit. Pakai skirt. Mana ni cikgu pakai skirt? Eh cikgu menari pakai skirt. Ha, <laughs> kalau nak sebut tentu. Cikgu pakai renang lagi lah. Ha, pakai seluar atau selit. Ya. Hmm, saya itu bahasa saya. Ha, itu saya gunakan bahasa pakai skirt maksudnya. Tak patuh syarak. Kan. Ya. Saya ngaji dulu ada cikgu India pakai sari. Ya. Nampak pusat. Oh. <laughs> ya betul dia cakap. Dulu mungkin etika dulu macam tu. Sekarang mungkin ada etika lain. Tak boleh nampak pusat, tak boleh pakai sari dah. Mungkin, saya kata mungkin. Ataupun mungkin tak ada lagi etika. Masih macam yang lama juga, macam yang lapuk juga. Sebut apa tu pun bangun, stand up. okay, good morning teacher. Good morning teacher. Oh bagi kita, greetings dia. Good morning, semua bangun. Hmm. Kan. yang tu hormat dengan orang pakai skirt dan ha, gugapilah tu aja bahasa inggeris ni aja jalan balik akhirat ni ah ha, boleh tak peduli saja maka tidak bagus bagi muslimin engkarkan tiap-tiap yang diadatkan pada membesarkan nabi sallallahu alaihi wasallam kata adab ni adab kita apa yang istilahnya ta'zimkan nabi sallallahu alaihi wasallam jangan tinggal satu antara ta'zimkan nabi apa sebut je nabi Muhammad Solawat kita satu ulama ulama dulu ajar apa kita semayan jumaat khasnya semayan Jumaat ada semayan jumaat, ada khutbah nak bagi tongkat tu kan? Ha, baca oh, bukan takat biar itu. Kalau dulu Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawatnya selawat tarawih ya, selawat ke? Kan? Sallallahu wasallam alaihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Pasal nak ajar. Allah Taala perintah tu sallu alaihi wasallimu taslima. Ada segan-segan tempat baca ulang tiga kali sallu alaihi sallu alaihi sallu alaihi wasallimu taslima. Ada yang tambah dengan selawat banyak-banyak lagi. Allah mazid saya banyak benda tak hafal tu. Dulu kecil-kecil tak tahu benda tu tapi dengar orang baca banyak-banyak kan? Tok Bilal nak bagi pada khatib baca pegang tongkat tu, nak hantar tongkat tu pun sampai macam tu. Pasal apa? Nak ajar ta'zimkan Nabi ni syariat kita bawa ni syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun Nabi para sahabat tak berselawat macam tu tapi nak mengajar kan maksudnya kita sembahyang Jumaat ni ialah nak mengajar syariat dan syariat ni Ha, nak ajar itakullah apa alhamdulillah puji selawat salam atas Rasulullah itakullah itakullah baca ayat Quran kan wasiat dengan takwa nak cerita apa ni syariat ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bawa selawat dan lah salam atas dia dengan tu kita boleh hidup dengan cara bersyariat begini hmm. jadi apa-apa yang membawa kepada berandat untuk membesarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan ditinggal kan hmm datangnya bangun berselawat atas Nabi Walaupun ada bahas dari sudut ilmu dia Dalam satu majlis setidak-tidaknya Walaupun disebut nama Nabi banyak kali Sallallahu alaihi wasallam Setidak-tidaknya Habis-habis tidak Mesti sekali ada selawat dan salam Itu dah bahas dah ulama pun eh? Takkan sekali Takkan sekali Itulah. Ajar kan dengar tu Dengan perasaan takzim kan? Sebut Muhammad je pun ajar Muhammad Rasulullah Muhammad ras bagi rasa walaupun tak rasa kadang kita tak kenal kita tak rasa ha. tu yang ada perjalanan-perjalanan sesilah kita khasnya ha, bila ada zikir yang khas macam tu memang ajar bayangan kita duduk hadapan makam Nabi orang-orang bola -orang Rasulullah jasad dia di dalam bumi tu rasa macam hadis sedang kita berhadap dengan dia tu rasa perasaan tu hadirkan perasaan macam tu bagi salam tu seolah-olah Rasulullah tercegap berdiri gitu assalamualaikum ya nabi Allah assalamualaikum ya rasulullah assalamualaikum ya nur ya nur Allah bagi salam macam tu assalamualaikum ya khalifatul ya amirul mukminin ya khalifata ya khalifatul rasul ya abu Bakrin ya abu qahafa salamun alaik bagi sayyidina umar pula bagi satu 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 seolah mereka ni memang hidup memang mereka hidup pun sebenarnya jasad aja jasad pun tak diusik bumi langsung pasal apa masyaallah wallahi memang tak diusik bumi pasal apa bukan sembarang orang tu ini akidah yang diajar oleh para ulama kita macam mana nak tazim dengan nabi Sallallahu alaihi Wasallam juga sarah sahabat ha? tabiin tabiin tabi, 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 para ulama kita qazim asyafi hanafi maliki hanbali semua duduk zaman tabiin tu Imam Abu Hasan Syari Abu Mansur Munturi di Syekh Junaid Al-Baghdadi semua zaman-zaman tabiin -zaman tabi tabiin tabi, tabi inilah ulama pejanda' ulama salafus soleh kita daripada satu generasi generasi generation by after generation ke. macam ni nak sampai kat kita ha, cuma ada kumpulan-kumpulan yang tak cukup akal okay ni ha, ha, ni masalah dia buat agama dengan ha, bahasa saya, saya kepala otak dia sendiri bahasa kasar saya itulah kan ha. walayyazubillah mudahan Allah ta'ala pelihara kita lindung kita daripada pahaman-pahaman yang salah ni jadi kata dia apa-apa yang ajaran yang membawa untuk jadi adat membesarkan Nabi SAW ni sama telah pula kata dia apatah lagi tu bahasa kita sekarang sengaja mengarang tulis kitab buku pada membatalkan barang yang telah diperdalilkan atas subutnya sahaja pergi buat kitab buat apa membangkang bahkan membidaahkan kata yang ni benda ni tak pernah ajaran Nabi ni bid'ahlah lah siapa buat macam ni salah Nabi tak pernah ajar macam ni. Nabi pun manusia biasa macam ni macam ni, macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Oh nampak macam bagus tapi dia mengajar manusia biadab dengan Nabi SAW Memang macam tu pun tengok, bubuh pun dia kata bila kelakar Tu, so, saya ingat dia ada kawan-kawan saya, mereka lagi nakal lemulut daripada saya. <laughs> Jumpa orang-orang yang tulis buku tu yang ada nama doktor, doktor, datuk-datuk, uh, apalah kan, gelaran-gelaran, a soibuh samahah ke panggil apa? Kalau nama dia uh, uh, Sohibu Samaha kan. Panggil apa? Sohibu Samaha Dolah panggil. Eh Dolah. Panggil Pak Dolah kan. Macam eh rasa barang dia merah muka. Tak ada tak tahu hormat ke kau orang. Oh, mesti kata gitu ah. Saya doktor tau. Lah. Datuk tau. Lah. Oh. Kan kita tengok adik-adik ada dia hantar dalam WhatsApp. Tak kenal ke siapa? Saya pun hormat tau. Lah. Oh, sampai macam tu. Mesti ada ada orang yang minta dengan supaya dia dihormati dengan sebut perangkat dia gelaran dia apa member of parliament apa. Saya pun hormat saya dah tau. Apa PhD dia ada? Oh, memang kita tengok gelagat dia orang macam tu. Orang-orang yang satu kepala otak fikir macam tu semua fikir macam tu. Semua fikir macam tu. Kita mana ada Tutup guru kita, pakar-pakar ulama kita, hatta Nabi SAW pun hebat macam mana pun dia kata apa? Ana basyarum misulkum. Itu ni sebab dia. Tak ada langsung untuk ada kibr. Ada tak takabur tu. Kan? Untuk rasa hebat diri dia. Walaupun dia seabdu-abdu'al makhluk. Dia kata aku macam koma je. Ha, bunyi perak lah tu kan. Tapi kita dah faham atas siapa dia. Takkan kita nak kata dia pun kata dia macam rasa biasa. Kita buat macam member dia je. Oh, sahabat yang memang member dia pun tak buat macam member. Nama pun sahabat. Haa. Allah. Jadi dia orang ni memang nak kes Pasal apa? Ha, Saja tulis buku. Untuk membatalkan amalan-amalan yang sangat baik. Yang tu untuk menunjukkan ta'zim kita akan Nabi SAW. Ha. Tu panjang memang ke depan dia akan sebut. Misalnya ziarah kubur. Kalau puak-puak ni. Oh okay, pergi ziarah kubur. Pantang sangat dia. Man. Tambah pula ziarah kubur hari raya pula tu. Hari fitri dia Oh, dia baca khutbah nanti dia pantang Oh. Hari ini hari bergembira. Bukan untuk hari bersedih dan berduka. Oh. Sepatutnya kita bergembira hari ini kerana telah dapat berjuangkan nafsu. Kepala hentak kau. Banyak air raya menyanyi. Ya. Oh. Tuh, dalam kutubah tu hentak tu. Oh. Kedepak, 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 kedepak oh. Tak sepatutnya kita pergi ke arah kubur. Sampai kita menangis. Menangis Ingat orang lama. Hari ini hari bersukaria. Eh, bersukaria dia tu lah, Nak nyanyi. Makan kuih. Minta mak kuih sepotong. Selamat hari raya Adil Fitri mulia. Ni apa ni eh, daripada kecil dia dengar lagu tu. Eh, hari raya gembira macam tu ke? Eh, para ulama kita salah soleh, gembira dia bukan macam tu. Memang asal bahasanya yaumus surur, hari gembira bukan hari gembira macam mana hari gembira suasana sekarang gembira hari raya. Gembira dia orang tu gembira pasal Ramadan tu daripada awal hingga akhir tu telah melalui satu proses tarbiah yang sangat cemerlang hari raya tu ialah memang raya sungguh. Macam apa? Awal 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 Ramadan adalah rahmah. Yang kedua saya Awal-awal pertama adalah maghfirah, rahmah. pasal ketiga itqu minan nar. Solalah tu yauma waladathu ummu. Hari Syawal tu satu Syawal tu macam hari dilahirkan oleh ibu dia sendiri. Maksudnya dia dilahirkan oleh ibu bersih daripada dosa. Macam mana orang bertaubat, macam mana bayi yang baru lahir tu yang bayar fitrah tu. Nama fitrah tu antaranya siapa? Pasal seolah-olah kita dah balik pada fitrah suci pada dosa pasal apa? <tut> Itqu minanar nar. Satu seronok sangat dia. Itu seronok yang dia dalam syarak. seronok kita lansir baru makan ketupat, kuih potong. Lagi <tut> nyanyi balik kampung lah. balik kampung. Hadiah saya kalau geram saya bubuh gitulah kan. Memang itu je keseronokan dia. Balik kampung. Balik ye yeah, ye yeah, ye yeah. balik kampung. Balik kampung lah. Bila tak kebir tak boleh balik kampung je nak sedih je. Allahu akbar Allah. Allahu akbar Allah. Akbar. Ingat nak macam apa? Nak ngih tak leh ke tak leh kampung. Leh. Kelaka. Ulama dulu sedih tu bukan sedih apa? Sedih pasal masuk Syawal tu sedih. Masuk Syawal tu sedih. Kalau ni cepat ganjaran pahala lah. Bulan sebelum Ramadan kalau gaji seribu, bulan Ramadan tujuh puluh ribu. Masuk syawal, seribu balik. Selalu tujuh puluh ribu. Habis-habis income masuk je satu syawal macam mana? Sebulan seribu balik. Macam? Nak seronok ke gembira? Eh, seronok ke gembira soalan apa ni? Nak sedih ke gembira? Gembira bodoh sangat lah, tujuh puluh ribu jadi seribu. Sedih macam apa? Satu, kata Nabi SAW, Lau ya'lamun nasu mafi Ramadan. Ramadan la tamannau ay yakuna dahru kulluhu ramadan kalau manusia tahu apa kelebihan yang ada pada Ramadan mereka akan bercita-cita dan mengharap sungguh kalau boleh ya Allah setiap bulan 12 ni Ramadan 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 tak ada syawal Siapa tak nak gaji setiap bulan 70000 kalau tidak syawal 1000 boleh siapa nak angkat tangan Nak buat bodoh eh oh itu Ah dewan nangis satu Nangis tu pasal tu. Ha. Kalau seronok-seronok pasal boleh lawan hawa nafsu. Tu bekal untuk setahun akan datang tu. Itu kominan tu. Ha, tu. Saya pergi dia pasal memang dapat latihan macam tu. Tu yang duduk sini. InsyaAllah Ramadan akan datang. Kita cuba susun yang ala-ala. Hyderabad nak pergi rasa tak boleh lagi. Covid-Covid macam ni kan. Walaupun Covid-Covid ni tipu je. <laughs> hmm orang mati darah tinggi lagi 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 ramai yang mati covid bubuh yang nama covid memang begitu pun yang mati pun uh, dia akan tulis apa ada penyakit kronik buah pinggang ada cirrhosis uh, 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 tahap 4 <tuh> buah pinggang jantung ini semua semua tahap teruk lah kalau bahasa saya memang nak KO lah saja disabitkan dengan covid bagi nampak angka tu besar tu pun tak usah mana dia tengok kematian tahun lepas dengan kematian tahun ni kematian tahun ni lagi sikit daripada kematian tahun lepas sedangkan ada covid tak faham sudah saya cakap apa hmm. boleh faham saya cakap apa tengoklah statistik yang ada saya bukan pakar statistik dia yang keluarkan statistik tu hmm. Ha. Ha, maklumat ni lah yang tak ada ni dalam internet tak ada dalam whatsapp tak ada yang whatsapp ada yang dalam tv lagi tak keluar yang keluar kementerian-kementerian mufti-mufti mufti-muftin apa sahibu so samah tak keluar ni macam menteri-menteri tu siap buat ceramah hari apa program selebriti ulama apa ustaz-ustaz selebriti -ustaz, -ustaz Celebrity, kempen untuk menerima vaksin ni apa balalah dia pun duduk hospital 8 hari dia keluar discharge daripada hospital sembuh sepenuhnya ...makanan batu saudak dia pun untuk disuruh ambil vaksin ni darurat supaya kita boleh hidup dengan sempurna tidak perlu lagi ada PKPD uh, oh, tu bagi soalan-soalan uh, dijamin ke kena vaksin ni tak akan kena dah uh, COVID-19 uh, belum ni jamin tu apa jadah ni ambil vaksin tu hmm. tak boleh lah barang lah kena sebut gitu lah uh, suara-suara macam ni tak dengar ni cakap masuk TV kan. keluar macam ni lah tubuh apa orang tengok ada seribu hmm. ah, seratus 100 tu kuat lah tu intaha okey habis dia ambil dia dia nakalkan daripada kitab uh, Syekh Alwi Ali al maliki memang dia adalah antara ulama besar pada zaman dia tak tak jauh pun dengan kita dekatnya pun uh, memang anak dia pun ada lagi Syekh Ali itu ada Syekh Alwi Syekh Ali Maliki Alwi Maliki kan semua keturunan-keturunan dia tu gambarnya pun kita tengok muka berseri aja kan Tengok muka-muka buat ni Sat-sat Cap Sekat songkok Sekat tak kepioh Sekat pakai t-shirt <laughs> Benda lah Hmm Baik Intaha Itu dah selesailah Nukilan daripada Yang Ali al maliki ni Ambil maksud jua Dia tak terjemah Sebiji-sebiji harpan Biar harpin Word by word Exactly Macam mana Mantan asal Dalam kitab tu Nak pergi tengok ni. Hmm. Dengan ringkas pendeknya. Dengan ringkas. Pendeknya kata dia amalan maulid dan berdiri pada waktu menceritakan lahirnya Nabi SAW. Dan kita bangun tu untuk menunjukkan ta'zimnya, membesarnya kita, memulianya kita akan. Rasulullah SAW, Rasulullah hadir. Seperti yang maklum itu kata dia. Ialah setengah, ada sebahagian daripada amalan yang elok pada membesarkan pada mentakzimkan Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. sikit lagi dia bagi peringatan macam mana lepas kata apa tetapi janganlah dicampurkan dengan perkara-perkara palsu. Ha jagalah. Pasal dalam tu ada juga kan. Ha, ada tak ada saya tak tahu tapi antara yang kadang-kadang setengah ajar buat apa? Ha, dalam masa duk berselawat tu buat apa? Ramai-ramai tengah. Untuk buat lambai-lambai tangan buat apa? Seolah-olah kita melambai-lambai Rasulullah. Rasulullah hadir dalam majlis kita. Yang tu nanti rasat. Memang tak ada mustahil ni untuk Rasulullah hadir dalam majlis selawat. Majlis burda, majlis berzanji. waktu kita berselawat pun Rasulullah hadir kat kita tak mustahil perkara tu. Dia duduk alam barzah ni alam mutlak. Dia tak mukayyat dengan tempat, dengan masa. dia tak ada kait dah. Dia pun tak perlu makan minum untuk hidup tapi dia makan minum dia boleh dah ke syurga dia lebih istimewa daripada orang mati syahid lagi siapa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebah dia punya kebolehan datang tak datang memang hak dia dia bolehlah dia boleh datang mana-mana majlis yang khasnya membesarkan dia mengagungkan dia memuji dia menunjukkan cinta dan kasih kepada dia dia memang dapat maklumat apa setiap every person yang berselawat pun dapat maklumat dia dikenal sangat siapa yang berselawat tak berselawat pada dia. Ha. Memang sabit dalam hadis hadis sahih yang menunjukkan Rasulullah ni memang satu istimewa pada dia setiap siapa berselawat Allah Taala jadikan malaikat khas sampai kan dekat Rasulullah si polan ni berselawat pada engkau ya Muhammad. si polan ni berselawat pada engkau. Rasulullah terima maklumat tu. Sebab tu Rasulullah bukan pelupa macam kita. Semua nama dia ingat. Siapa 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 yang benci dengan kau. Oh, dia kena satu akhirat esok. Dia yang akan bagi syafaat. Aku yang akan bagi syafaat. Dia kena kita. Macam mana dia kena kita? Orang Taala bagi satu hubungan istimewa. Dia setiap orang berselawat dan salam siapa kasih dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala bagi ada hubungan hati dan ada malaikat khas setiap selawat sampai ke dia. Oh, bayangkan. Tak? Satu orang yang banyak selawat ni selalunya memang hati lembut dengan Nabi Sallallahu oh, Alaihi Wasallam. Allah Taala bagi yang keistimewaan antaranya apa? Mereka boleh faham benda yang orang lain tak faham dengan sebab banyak berselawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka boleh faham. Memang Allah Taala bagi macam tu. satu dianjurkan oleh para ulama untuk guru kita, banyakkan berselawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Khususnya kita akhir zaman ni kadang-kadang susah nak jumpa guru, nak dapat guru mursyid nak dapat betul-betul guru yang betul-betul guru boleh ajar kita jalan kita pada jalan agama jalan Islam ni dah tak jumpa kadang nak jumpa pun susah jauh payah komunikasi belanja apa dan sebagainya macam-macam halangan menghalang tu apa keedah dia untuk boleh dapat hati lembut mudah nak ikut agama ha, apa dia banyakkan selawat atas Nabi SAW itu selawat tu jaga masa yang sama juga tutup guru kita peringat janganlah buat ada perkara yang boleh menjahannam dengan pula hubungan dengan Nabi ha. kalau dari satu sudut zikir, bagus zikir jangan ada mawanik zikir ha. istilahnya janganlah kita ada satu bekas nak isi dengan air, tapi bekas itu tirih, bocor jangan ada benda yang tirih kan, bekas air, air yang kita nak isi itu barulah kita punya air itu boleh bertakung ha. itu istilahnya faham kot bahasa-bahasa kiasan itu tak walau dalam masa yang sama duk selawat duk zikir duk mengaji masa yang sama ada buat dosa ha, habis lah bahkan dosa ni pula lagi sangat sensitif sikit je dosa habis sia-sia buat kerja hmm. saya ingat je ada guap misal Sudahlah kita duk menasar 5-6 bulan ngapal 10 juzuk balik rumah habis 9 juzuk tinggal 1 juzuk lah cuti seminggu ni pun hmm. betul lah cakap Eh, payah test budak-budak yang ngapai Quran tu. Baik. Berusah tengok. Tebuk-tebuk tebuk ambil sabak para sabak mukhtar baca manzil. Hmm tebuk-tebuk-tebuk kan. Tu ai. Eh. Nak dapat performance macam sebelum cuti seminggu eh, je cuti pun. Dia balik tu dia kodoh dia tengok TV, dia tengok video, dia tengok apa cerita Superman, Spiderman, Spenderman, semua dia tengok. kodoh habis. Lepas tu Hmm, pergi madrasah habis gelap nanti zulumat hmm. ilmu nur Quran nur Nampak zulumat macam ni? Oh, sangkut. Tera kita, tera duduk, duduk merasa pun sangkut ke tak? Nak hantar sabak pun tak boleh? Hmm. Allah mahfaz dan amin. Baik. Jadi jangan campur. tu, dia nasihat tu. Jangan campur dengan perkara-perkara palsu. Dan kerana dan kerana-kerana yang palsu yang menafikan pahala keduanya pasal pembohongan atas nabi oh bahaya besar kita memang nabi apa nabi tak apa nabi tak buat memang nabi tak buat nabi larang ke bangun membesarkan dia nabi larang ke ha. satu ada orang kata mana dalil nabi suruh berdiri tanya dia balik mana dalil nabi tak pergi berdiri orang macam tu kena tanya kan tanya gitu mana dalil Zaman ni kan zaman orang dalil-dalil. Ditanya dalil, kita tanya dia balik. Dalil yang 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 dia tak bagi kita buat tu. Kita mana boleh pergi ziarah kubur ayah raya? Mana dalil kata tak boleh pergi ziarah kubur ayah Kita mana dalil suruh pergi ziarah? Ha, kalau gitu, fair apa? Fair and lovely bukan? Fair and lovely. Fair and square. Fair apa? Ah ha, maksudnya, eh, boleh pergi lah. Tak ada masalah lah. Tambah pergi ni, tak sekiranya tu lelah akhirah. Lagipun, sekali-sekali balik kampung, ni ya, waktu untuk pergi ziarah kubur, masa lain tak ada. Tak dan. Lagilah Zira apa masalah. Ha. Pergi kedai makan tak ada pula dia kata ni bid'ah ni kedai makan. Duduk 3 4 jam tengok TV lah tu. Hmm. <laughs> TV skrin besar lah tu, tu. Habis semua tengok nyanyi melalak, melolong, gelak, ketawa semua dia. Tengok. tengok ambil perhatian lah tu, tak boleh ajik mata pula tu tengok. waktu balik kena orang. <laughs> Itu kita pergi kedai makan, orang kedai makan yang buka. Ni kat rumah kita yang buka, kita tengok. Ha. Lagi e, satu hal. Tu huduhnya nafsu kita tu. Jadi jaga weh yang palsu-palsu punya -palsu ni. Dia akan menafikan pahala habis jahanam kalau palsu-palsukan pada tambah bab untuk membesar dan mengagungkan nabi. Dia memang tak bagi kita mengagungkan nabi. Ha. Dan jangan pula mengangkatkan Nabi. Ha, jaga pula sampai jangan pula lajak macam ni. Jangan pula mengangkatkan Nabi SAW kepada tingkat-tingkat ketuhanan. Janganlah sampai satu pula. Nabi Muhammad ni, dia ialah jelmaan Tuhan. Nur Muhammad ni sebenarnya Tuhan. Itulah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menyumpulkan diri dia sebagai nur. Kepala otak kau, kufur tu, akidah tu. Kristian tu, paham macam tu. Ada, ada pahaman punya tu. Ha, pahaman ni lah yang digunakan tu untuk menghentam pahaman-pahaman yang memang ada. Ada istilah pun dalam keedah kita. Yang kata Nabi Muhammad ni Nur. Nabi Muhammad ni Nurun fauqa Nur. Memang ada. Qadija aku minallahi Nur. Nabi Muhammad ni Allah Ta'ala isyaratkan dia sebagai Nur. Nama salah satu nama Nabi Muhammad SAW adalah Nur. Tu yang jadi Muhammad Nur. Haa. Bunyi kita bahasa Melayu makna ni oh, sorry, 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 Ada orang nama makna ni. Ha. Oh, bunyi makna, matno, <laughs> Mat matilah oleh cahaya. Mat, mat kalau baca fi'il madhi mata nur, matilah oleh cahaya. Fi'il madhi tu. Patutnya Muhammad nur, Muhammad nur yang bercahaya. Yang mencahayakan orang lain. Dia nur yang mana munawir. Nurun munawir kan. Apa tu mat? Mat no, mat no. No lah tu. Dalam mat no lah. Oh saya main buat main bahasa je tak tahu. Ha. Astagfirullah. Lah waktu menyambailah. <laughs> Bila anak dah. <laughs> Astagfirullah. Lepas ha. Satu esok orang pergi apa? Biar makna? No? Bukan makna. No. Bapak aku, Muhammad Nur. Oh, steady. Kemudian <laughs> anak dia kemah lagi. Okay. Uh, ada anak dia kata, usia anak dah sekali hmm. <coughs> Jangan, janganlah angkat sampai paket ketuhanan hmm. bahkan ada orang sampai mentazihkan Nabi yang ni pun pernah juga saya jumpa aku orang macam ni dia kata apa ah, itu pernah sebut dah kita baca kitab cara usul takhid tu kan pada pahaman sesat tentang Nabi Muhammad ni dia kata apa Nabi Muhammad ni dapat anak ni Sayyidah Fatimah ha, Umul Qasum anak Nabi yang tujuh orang tu dapat anak melalui Siti Khatijah ni Bukan melalui proses macam mana manusia biasa. Nabi Muhammad ni sebenarnya tak pernah usik pun Siti Khadijah. Siti Khadijah ni dia melahirkan anak-anak Nabi SAW. Macam mana Siti Maria melahirkan Nabi Isa. Ya, dia tak faham macam ni. Pelik semua lah. Ada banyak followers. Ada. Apa tu? syaitan ni, iblis ni dia bagi sesat ni. Ada je. Yang sesat dia pun dia sesatkan dah. Yahudi dah sesat pun Yahudi tu berpecah dia 71 puak satu je yang betul Yahudi yang original dululah zaman Nabi Isa eh? Nabi Musa tu yang Bani Israel yang pakai kitab Taurat tu berpecah pada 71 satu je betul 70 out Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi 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 Isa 72 satu je betul 71 out Nabi Muhammad ni 73 satu je betul 72 out hmm. Jadi kalau faham tiga generasi kitab ni, Taurat, Zabur, Injil, eh, Taurat, Injil, Quran, Taurat jadi 71, 72, 73, campur 77, 77, 74, 21, 21, 210 campur 216, 216, tiga je okey. Saja saya campur 37, 77, 71, 72, 73, Tiga je okey. Tiga per dua ratus enam belas. Jadi kalau guna bahasa nisbah, tiga nisbah, tiga dua ratus tiga belas. Okey? Tiga hmm. nisbah dua ratus tiga belas. Allah. Lagi sikit daripada yang mati COVID. <tik> tak faham surah. Itu pun COVID ni sebab ada COVID yang betul-betul COVID. Mana ada yang mati betul-betul COVID. Itu selalu saya sebut. Kalau ada bagi kementerian satu nama yang orang sehat. Yang dia sehat tak ada penyakit apa-apa. Yang tak disabitkan dengan COVID. Betul, betul kena COVID dia mati dengan COVID. Bagi satu nama. Satu nama cukup. One name is enough for me. Satu nama. Kita bagi gajaran sikit. Kita bagi 10 ringgit ada. Nak bagi 10 ribu tak ada. Bagi 10 ringgit dia mungkin nama one name one name ramai ha, semua nama, -nama kronik -kronik, semua kronik-kronik semua kronik-kronik kronik perlukan pernafasan perlu pernafasan dah memang kalau tak kena covid pun memang duduk tempat yang perlu pernafasan selama ni tak pernah diceritakan pun berapa orang yang duduk buat kecemasan yang duduk perlukan kecemasan yang perlukan bantuan pernafasan ha tu yang kata, kalau ikut yang mati tahun ni yang mati tahun lepas yang mati tahun lepas tu yang tak ada covid tu lagi ramai sedangkan yang ni yang perlukan kecemasan-kecemasan bilangan angka mati tu lagi kurang daripada tahun lepas tak kelakar tu Sedangkan kata dia ini wabak Covid. Oh, Covid sepatutnya kalau dulu katalah setahun ada 500, sepatutnya mau 5000. Kematian. Ini tak. Dulu 500 eh. Angka pergi tengok elok-elok lah. Ha, lapan 380 je. Ya. Tahun ni. Dia tutup berakhir Disember macam ni, macam ni, macam ni. 380. Dulu 580. Oh, lagi sikit. Rupanya COVID. Masa apa? Mak rempit tak ada, ni tak ada, ni tak ada. Itu je, oh, <laughs> hmm hem juga maklumat yang uh, sebenarnya memang telah didedahkan pun oleh orang doktor-doktor yang pakar bukan kita-kita tak pernah buat kajian pun kata dia inilah isu pertama dalam dunia yang menggunakan isu kes untuk dijadikan sebagai kaedah darurat untuk lockdown sedangkan yang mati dengan dia tak ada apa lagi dengan angka kes tu dah dijadikan dia sebagai satu benda yang membahaya kes saja dah jadi bahaya sedangkan kalau ikut bahaya, bahaya lagi mak rempik tu siapa yang mati mak rempik tu tiap-tiap minggu tanya tengok hospital unit ambulans, kecemasan kan tanya poli-poli trafik tu satu hari, berapa orang masuk hospital yang mati satu hari, seminggu selalunya hujung minggu tu lah rempik yang mampu itu kalau ikut yang tu lagi besar dia punya angka statistik kemalangan jalan raya tu lagi besar daripada hak mati covid ni yang tu kalau ikut lagi wabak besar, wabak apa? Wabak kempit lagi besar. Patutnya lockdown. Lockdown. Hmm. Study, apa, Saturday night, lockdown. Semua orang tak boleh keluar malam. Pukul 10, saman. Hmm. Lockdown. Lagi besar, lagi selamat. Selamat semua. Lockdown, lockdown, lockdown. Seperti kata dia, antara pahaman sesak lagi ni sampai tahap ketuhanan ni mengangkat oleh puak Yahudi ha, tu. macam mana Yahudi dan Nasrani angkat akan Nabi ha, bagi keduanya ya, Yahudi dan Nasrani ni kepadanya kepadanya pada tahap ketuhanan hmm. kalau Yahudi tu waqalatil Yahudu Uzairun Ibnullah sampai Nabi yang jadi sampai anak Allah hmm. Nabi Uzair kalau Nasr waqalatil Nasara Isa Isa bin Allah uh, Innal Masih Ibn Maryam Rasulullah Orang uh, tu lain Dia hmm. berapa tempat lah macam tu kan Sampai dia kata Inna Allah Salisu Salasa Allah Ta'ala Tiga daripada tiga Tiga dalam tiga Tiga satu daripada tiga Macam-macam pahaman -macam, ni Ada tiga Kalau ikut conclusion dalam Quran Pahaman-pahaman Kristian ni nah, Sampai dia bawa Jadi anak Tuhan Subhanallah Subhanallah dan setengah daripada barang yang menyuruh oleh Allah Ta'ala dengan membesarkan dia, membesarkan dia akan barang. Maksud barang ni, perkara-perkara yang Allah Ta'ala suruh kita mulia dan membesarkan, mentakzimkan dia. Apa dia? Selain daripada Nabi SAW, apa dia? Kaabah. Siapa duduk pusing-pusing tu? Kalau ikut macam mana? Pecah Kaabah Ka tu. Sampai ada seorang, ada orang sembah Kaabah. Hmm. tu Itu katok Kaabah pergi pecah. Ada Syiar tu. Oh yang mana salah tu betul kan lah yang salah tu bukan kata Kaabah kaedah dia satu ziarah kubur Nabi memang adalah orang-orang yang memang pahaman sesat betul kan lah pahaman sesat dia bukan tak bagi orang pergi ziarah kubur ha. kalau kata dengan kaedah tak bagi orang ziarah kubur untuk menghilangkan syirik pasal ada orang pergi sembah kubur untuk esok ada orang sembah kau bunuh kau dulu ni eh. pasal apa? pasal dengan sebab kau ada orang sembah kau bunuh kau dulu Oi, ayat apa ni? haa Antaranya Kaabah, antara membesarkan Kaabah dengan tawaf, kelilingnya, keliling Kaabah dan antaranya uh, di Kaabah tu ada Hajar Aswad. Macam mana nak membesarkan Kaabah dengan dikucuk aja Aswad? Hmm. Tak jadi bilang, tak jadi syirik ke? Ha? <laughs> nak sebut kalau tuan tu kan... Jadi jalan nak syirik memang ada, tapi kalau memang dia bukan syirik, dia salah tu individu. Betul kalau individu tu? Bukan musnahkan ajar suat musnahkan Kaabah musnahkan makam Nabi musnahkan makam Uliya habis dia sodoknya semua ha, perkuburan Ma'lah Syubaikah Bakiyak habis rata semua hmm, padang jarak padang tu kuku rata semua dia kata bagi semua rata tak ada beza antara kubur orang ni kubur orang ni oh, hmm, kubur Pak Syekh dia Salih Usaimin tu elok je buat kubur besar-besar hmm, menara besar-besar Kedah kita tempat-tempat yang memang ada istilah, ada tabarruk, ada keberkatan. Tempat-tempat yang memang disuruh kita duduk lama di situ. Pasal macam mana tempat tu berkat, bumi tu berkat. Memang ada keberkatan macam tu kan. Uh, memang ada kedah kita, ajar berkat. Bapak-bapak ni je yang dia tak ada pahaman-pahaman berkat ni. Tak ada. Itu yang baca patiha, ambil berkat baca patiha dengan sebab air ni. Untuk jadi asbab terang hati Dia tak ada fahaman benda tu Dia tak ada fahaman benda tu Lepas tu pada zaman Syekh lebih maliki juga Kisah dia ya? Pada zaman dia Lebih maliki rasanya lah Zaman dia Kalau kan Kaabah ni ada pancur Pancur mah Pancur mah Pancur mah tu, Cuma. Cuma tu kan Kaabah kan ada satu corong Tempat air hujan Saluran air turun tu Buat pada mah Jadi dia sebahagian pada kaabah tu bila hujan turun, orang yang memang gila berkat ni, buah pergi cerita gila berkat tu. Apa Kita ada tanda hujan tu. You know. Oh, polis-polis oh, yang duduk jaga pada zaman tu, oi oh, katok ah. Oh. Bidah, bidah, syirik, bidah, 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 bidah. Bidah, bidah. Pasal syekh dia patuahkan benda... Haram. Bidah syirik. Syirik. Oh, dia mengadu kat Syekh Luqman maliki Pergi jumpa apa mufti Mekah pada masa tu dia kata hakaza hakaza kau orang yang kata ni syirik bidah nah no. kau syirik, ada syirik dia hada syirik ambil berkat dia ada dia kata adakah tidak ada alaihi Allah qala fil quran wa anzalna minas sama ma'an mubarakan hmm. wa ambasna bihi jannati wa habbal hasid Terdiam dia boleh dengar ayat Quran tu. Dia lupa rupanya ayat Quran sebut air hujan ni wa anzalna minas samai ma'an mubarakan. Air yang diberkati. Hmm. Motor air hujan dah berkat dah satu. Apa tu Kaabah. Ha. Cuma soal bibak kata mubarak, mubarakah. In awwala baitin wudi'a lin-nas ila alladhi bibak kata mubarakan lin-nas. Kan? Eh?

Uh, dia orang ni kena berdalil. Berdalil lah ya tu. Ada dalil Degil Ulama dah sebut lama dah. Tapi yang tu terah hati juga mufti tu. Kan? Eh? Ha, kalau mufti yang pasti berdengar ni tak tahulah. Kan? Eh? Eh? Hmm. Eko kengru pun macam dia nak kata harus je makan. Hmm. Saya tak tengok dia orang nak lah cerita kat saya. Saya tak tengok nanti lain pula ceritanya. Siapa dia itu tanya lain lah. Mufti pasti berdengar tu. Baik. Dan antaranya maqam Ibrahim. Antaranya takzimkan maqam Ibrahim macam mana? Sembahyang sunat, tawaf di belakangnya khalfal maqam kan. Wattakhizu min Ibrahim musalla. Dan begitu juga rukun rukun iman oh, rukun iman patutnya rukun yamani rukun yamani macam mana dengan disentuh akan dia Rukun yang mana sunat sentuh. Rukun ni penjuru kan. Dia ada penjuru ajar suat. Sebelum penjuru ajar suat, ialah penjuru. Penjuru yang mana ni? Hmm. Kalau kata Kaabah ni, ni Kaabah. Ni tempat ajar suat ni. Ha, macam tu lah ajar suat lah. Ha, ajar suat macam tu. Nak pergi ajar suat. Ha, sebelum ajar suat ni. Ni bucu ni. Ha, sunat istilah Tapi yang tu ramai orang tak tahu. Kot. Kau tak jumpa kitab pun. Dia minta ajar suat lah. Memang sedikit sangat. Pengalaman saya pergi sana orang yang istilah dekat bucu Al-Jamani ni a uh, Allah Subhanahuwataala sikit sangat, sikit sangat, sedikit sangat. Boleh kenal tengok air muka siapa buat tu. Ha tengok muka okay. alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. bismillah Kalau orang gila berkat tu sampai itulah tempat-tempat ni pula. Yang penting dapat tiung jawat. Qobat tu <laughs> Masya Allah Ya saya cik <tuk> tu guru tak ajar itu Biar dia Tak ada gilanya nak pergi Cium macam Batu je pun Ya Allah yang hayun la ya mus Yang tak kait dengan tempat pun Untuk kita nak bagi zikir dan bagi ingat takzim Tak ada pun Pergi gaduh cium macam tu ha, Macam mana pun Syirik eh? Yang tak ada memang Syiar Memang ada pun Hmm ha. Kau tidak katuk lah bagi ajar suat tu Buang tu, buang, buang parit, buang ke laut <tid> Tak ada mana boleh Makam Nabi tu, katuk makam Nabi tu Buang tempat lain, eh, boleh bukan ni buat Nak mati lah, nak mampu eh, buat. Ah, tapi makam Bakit tolak Yuh, Rata dia buat hmm. Tempat-tempat orang ambil apa? Makam Ibu Nabi Sayyidatina Aminah ah Kat abuak tu kalau kau ada tempat, dia buat apa? ni buat di atas bukit sikit ada ada tanda perkuburan makam nabi buat apa ni pagar eh ya, ni buah batu ni buah minyak gris, buah kaca keliling tak bagi orang naik makam ibu ibu nabi kan ya. tambah pula dia orang tak faham apa mak ayah nabi apa ahli neraka gila apa dia orang ni nauz no. Rukun amani dengan sentuh akan dia. Begitu juga pintu Kaabah dan Multazam. Pintu Kaabah dan Multazam, dinding hala belah pintu Kaabah tu, Multazam kan. Dan bawa dan di bawah saluran duduk bawah saluran, bawah pancu emas tu, dekat Haji Ismail tu. dengan berdoa padanya, berdoa di situ. Ah memang orang pakat berpusu-pusu berdoa situ. Nak masuk pun susah. Hmm. Jadi memang ada benda syariat yang ajar macam tu. Untuk ambil tabaruk macam tu. Dan lain-lain lagi. Seperti yang berlaku oleh puak-puak salaf dan khalaf. Memang macam ni lah. Keadaan umat Islam. Dan memang benda tu pun ada kebenaran. Dan memang dibenarkan untuk ambil tabaruk berkat. Tempat. Kan. Hmm untuk berdoa cuma sistem kan dia kan pasal berkebul berebut masuk raudah apa umpamanya ha, kepung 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 lepas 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 prinsip tu betul lah kan kalau pakat semua serbu gitu biar gitu hmm tak leh buat apa eh saya ingat lagi masa saya duduk ngaji dulu tu tunggu dia sebut raudah ni hmm, masuk kan eh. tak leh buat apa duduk gitu kerah eh. penuh sesak bila dia gunakan sistem kepung ambil canvas tutup tutup buka buka tu ha barulah ada peluang tu pun dia bagilah 5 minit 10 minit dua rekannya rakaat yang faqat rakaat faqat roh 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 itu halah eh. tambah pergi pegang ni ha? pegang rida ni pergi sapu kat mimbar tu wah syirik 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 beda <laughs> lalu dekat tepi ni ni maka nabi dia pun pegang kain ni sapu tu syirik beda ya syekh ya syekh roh roh Alam, gitu. Hmm. Salah dan kholah memang macam tu dah. Memang ada istilah tabarruk punya ni. Yang mereka berisau nak sayang atau artis tu tak ada pula syirik ya. Minta sayang atau gerah. Menyanyilah selalu. Cik. Oh, bangga ni. Tergerah. Tergerah. Dan satu sebab masuk neraka esok siapa? Han jumpa orang zalim, han reda dengan dia, han seronok dengan orang zalim. Kurang kata apa? Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Sebab masuk neraka dia kan tahu. Pi minta autograf tu. Raja lawak, penyanyi, artis. Hak derhaka dengan Allah Taala tu. Ramah menteri-menteri hak kepala otak pening tu. Pergi sign kat dia. Hmm, masuk neraka. Bukti apa? Sign ada ni. Bukan han sign dulu ke? Kan? Bukan han ya, so, yang suruh sign tu. Maksudnya han suka dengan dia. De. ...ini artis pujaan hang. Hmm. Dan sekalian mereka itu... ...pada itu amalan... ...tidak beradat mereka itu... ...melainkan akan Allah Ta'ala... ...jadi kebiasaan pergi tawaf... ...ajak aswat... ...apa subah ini... ...melainkan... ...kerana Allah Ta'ala... ...dan tidak itikad mereka itu... ...akan memberi bekas bagian lain daripada Allah taala sama sekali ha, pada pihak memberi manfaat dan pihak memberi mudarat cuma atas wajah syara' ada kata ini yani kaedah berkat buatlah kaedah berkat yang memang ni benar kan air hujan malam jumaat kan air hujan berkat malam jumaat berkat waktu baca yasin berkat dibacakan Quran berkat Al-Quran berkat baca patiah berkat doa pula tunggu berkat wali berkat orang taat berkat orang soleh berkat lagi okay ada. Air hujan Jumaat. Memang macam tu malam-malam dulu. Dia kata nanti syirik dong itikad ke air nak kira syirik, kau makan nasi boleh jadi syirik. Ada duit boleh jadi syirik. Memang kita belajar tauhid macam tu. Ha, nak syirik tu kat kita bukan masalah. Pergi jam, air jampi kata air jampi. Apa masalah air jampi? Ni air tak jampi nasi ni kau makan nambah alam makan babi lah tu makan lemak babi kita dia yang babi haram daging je Ha nah, itu tak pelak pula kata. <tuk tangan> tak leh saya geram kalau sebut itu. Saya over limit lagi saya sebut tu. Ha. Ken nisbah pun tak ada manfaat tu bagi tikat. Hmm. Tu kata nak kira syirik maka ubat dah jadi syirik. Ada duit dalam poket syirik. Hmm. Ada handset dalam ada di, di, tangan boleh jadi syirik. Syirik tu ada akidah kau tu yang kena mengajar belajar faham la ilaha illallah. La dar nafi' illallah la qadil hajat ila Allah la mabud la mustaqri yang kulli masih wa mutaqirun ila kullu ma adahu ila Allah kan ngaji tauhid elok elok kan Jadi sama sekali kalau orang mukmin tak ada masalah langsung buat perbuatan-perbuatan macam tu. Nisbah dia orang merebut pasal dia orang istilahnya haloba untuk cari tempat berkat macam tu. Masya-Allah. Memang tak nisbah larangan tak ada larangan tu. No. Bahkan ada orang-orang Islam kita tak ada hati langsung tengok benda macam tu bahkan ni ah, syirik, macam musyrikun, musyrikun. Buah musyrik ah. Ya? Kuburiyun, tu. Capaliyun, habis semua ni kubur Iyon, capal Kuburiyun, kubur kuburiyun. Apa benda? Hmm. Pergi ziarah kubur je, sembah kubur, sembah kubur. Ada pula. Hmm. Lalu tu dia duduk pergi makan restoran, sembah restoran, sembah restoran. Pergi pejabat, sembah restoran. Nah, sembah pejabat, ya. Pergi tepi pantai Port isen, sembah Port Isan punya. Pergi kubur sembah kubur ada pula. Yang dia pergi kat bank tu sembah bank tu. Dok <tuk> berasa bank tu dah dapat je. Oh. Ah tu sembah bank. <tuk> sembah duit. Tak syirik tu. Dia syirik akidah. Ngaji akidah elok-elok. Saya tak faham akidah, tak faham syirik tu apa benda. Kerana memberi bekas itu bagi Allah Taala jua. Ha akidah kita. Jadi mana yang dibenarkan atas perjalanan sebab buat sebab. Meletakkan sebab tu mahal sebab je dia laluan aja. Hakiki mesti kat Allah Taala. Tak akan hasil tauhid ni melainkan ahli tauhid yang faham makna la ilaha illallah. Satu asas aja tauhid, muhkamnya la ilaha illallah. Yang ni di pula dia orang tak ajar, dia ajar, atas arah, ta atas arah, atas arah. Ada muka, ada tangan, ada betih, ada mata ada kanan ada kiri muhkam tak ajar untuk dia kata kita pula sibuk takwil takwil ayat Quran tak ajar duk ayat ajar yang mutasyabihat masa bila kita duk ajar mutasyabihat kita duk ajar wujud muhkam kidam muhkam baqa muhkam mukhalafah li hadis muhkam qiyamu binafsih muhkam dia orang yang duk sibuk cerita ar-rahman ala arsy kita terpaksa jawab untuk ajar dia duk cerita ayat-ayat mutasyabihat aja Faham pula dengan Zohir. Jenuh kita berbetul dia. Man. Kita duk ajar pada dulu wujud kita makot mukhalaf alai wadi muhkam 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 muhkam. Yang dia orang duk ajar mutasyabihat mutasyabihat, dia kata kita ajar mutasyabihat ajar orang takwil. Memang antara kaedah ni takwil. Dia tak orang telan sebiji-sebiji. Macam mana pemahaman zahir jadi puak zahiriah. Oh, uh, akhir sangatlah zaman tadi kan. Seperti yang telah dahulu sebutnya, pada suruh jaga dua perkara yang mesti itu jaga apa jadi dia bagi nasihat dua perkara yang jaga yang besar yang terdekat kitab ni tahu mana jaga Nabi Muhammad ni pusuruh Allah jangan letak tempat Tuhan jaga yang Tuhan ni beri mundurak menafaat menunai hajat hanya Allah Ta'ala ilah ni hanya Allah Ta'ala Itu mesti betul perjalanan hidup sepanjang perjalanan Muslim mukmin inilah asas kita la ilaha illallah Muhammad Rasulullah InsyaAllah sambung Kata dia marilah anak-anak perhati dan belajar sedikit-sedikit daripada Bercakap dengan jalan majaz iaitu pinjaman Oh dia nak ajar kita majaz Itu kalau nisbah sebab saya sendiri saya pun selalu sebut benda ni Ajar majaz ada, ada majaz mursal, ada majaz akli ha, Kena belajar majaz ni siapa? Masal ada orang yang ni tak faham majaz ni Majaz ni lah yang menyebabkan kenapa ayat-ayat mutasyabihat kerana kena takwil InsyaAllah panjang umur jumpa ha, ke depan lah ni. So kita malam ni nak maghrib pun sagi sutut sangat, terkalut sangat tak? Ha, kita tanggulah. ke depan lah. Tengok bila yang ada ke lapangan tu untuk sambung kita punya bacaan kitab ni. Ada soalan? Tidak. Tidak bagus. Tidak bagus Hmm tak bagus tu asal mana tak bagus tak boleh lah. ha, tak boleh tak sewajarnya pasal dia boleh bawa pada akibat istilah yang ni ulama kalau dalam dah kaedah usul dia kata ni sadul zariah bab untuk tutup pintu jangan bawa pintu-pintu yang boleh bawa kepada tak hormat nabi jadi tak tak moleh sangat tak elok sangat perbuatan untuk mentakzim nabi membesarkan rasulullah mengagungkan rasulullah buah sayyidina misalnya bangun waktu sebut nama nabi Muhammad waktu kelahiran dia benda ni memang bagus sangat untuk menunjukkan membesarkan Nabi SAW kita pergi larang tambah kata bida'ah pula dia macam uh, contoh misalnya guru masuk kelas ajar bangun bangun kan Ah, ha, jangan ajar bangun ni menghormati manusia syirik macam tu kan ha? masa tak pernah ada seorang orang putih pun kata-kata dia -kata, what the hell what is going on with you with you ha, what the hell are you macam ha, tu kan apa benda kau ni Go to hell lah. Kenapa? Benda untuk kita hormat siapa? Guru kita. Walaupun ajar bahasa Inggeris kan. ada perasaan hormat pada guru. Tambah nak hormat kat Nabi. Lepas tu dia kata pida. Ah. Ha, memang tak molek sangat. Jadi tak molek tu tak molek. Tak bagus. Eh. Tak bagus tu dia kata boleh bawa sampai kepada kufur. Apabila larangan tu. Memang menunjukkan kata dia tak ada ta'zim langsung. Dengan, tak ada langsung perasaan nak membesar dan mengagungkan. Menginda Nabi Muhammad SAW ain setenang kita jadi dekat peraturan waktu macam jadual macam kami malam jumaat baca ha. yasin ha setiap apa setiap, setiap, setiap hari raya tu setiap hari raya tu kita Ya kubur, kubur. Ha. macam mana nak katakan jadual tu sendiri bila oh, ah oh. kaedah kita lain syarak memang disuruh buat jadual pun isyarat Quran faiza faragta fansa apa jika apa kosong tamina apa namanya ratib aurat dan quran dan zikir itu kata ulama-ulama tafsir kita bila dah selesai ibadat khas ni susun jadi memang suruh berjadual tak ada ha, minggu ni balik rumah mak tua memang bulan depan balik rumah mak betul yang ni balik rumah mak angkat yang ni balik rumah mak susu ada jadual lah ada jadual lah ya, tapi dah hal tu mana nabi ajar suruh buat macam tu Ha. Ada tak hari ni belajar hari ni? Hari ni belajar tafsir, hari ni belajar hadis. Ada jadual. Hari ni hari Senin, hari ini pendidikan jasmani, hari ni pendidikan Islam. Tak bidah ah tu. Nabi ada ajar ke? Ni pelajaran bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Malaysia ada. Hari ini belajar tasawuf, hari ini belajar fiqh, hari ini belajar hadis ada. Ha, kalau bidah ah, habis semua bidah. Ah. Jadi boleh ke baca-baca Quran bubuh hari ini, hari ini dan tu? tak ada pun dah masalah larangan untuk menentukan hari-hari tertentu buat untuk buat ibadat-ibadat yang tu. Tak ada. Perempuan tu yang mereka seolah-olah kata apa? membuat jadual tertentu amalan tertentu dengan angka yang tertentu. Yang ni bid'ah ah, kata dia mengkhususkan ibadat tertentu tanpa ada perkhususan nabi adalah bid'ah. Ah. Atas nama bid'ah ah, memang bid'ah ah, tapi dia bukan adalah bukan syiah bukan tolak lah. Memang atas kata mujusudoh. Kalau kata yang tu bid'ah ah, habis semua bid'ah. Ah. Hmm bangun makan pagi sarapan pagi pukul apa makan apa nasi lemak dia kan kena kontrak dengan kerajaan apa kan ada menu kan minggu-minggu ni hari apa hari apa kan ni nasi lemak ni mi ni bihun bukan bidah tu untuk sah buat ada nama-nama apa kontrak yang bagi makan ni tu oh bidah habis semua masuk neraka ahli neraka semua tu dah puak-puak ni semua ahli tabdik ni kaedah kita menentu khas dengan amalan-amalan harian dengan tertentu tu Uh, tak ada larangan untuk kita buat dengan ibadat khas ya, ada. Hari ni mesti kanji tajwid Hari ni mesti kanji PK, Hari ni kanji Memang itu kita punya jadual kan Hari ni pelajaran ni Hari ni pelajaran ni Masuk pejabat pukul 8 Keluar pukul 5 Rehat hari ni hari ni Waktu semayang walaupun cepat Rehat tetap waktu tu Tak pindah ahad. tu Kan semua, semua khusus Semua ada, ada waktu khusus Tak ada pula dia rasa yang tu kesalahan Sedangkan semua khusus nak pergi yang ni, yang ni pakai songkok, yang ni pakai cap, <laughs> yang ni tak pakai kopiah, yang ni pakai tracksuit suit, yang ni pakai t-shirt, yang ni pakai hujung Melayu yang ni pakai sampin. Eh, hey, siapa yang buat peraturan macam tu? Nabi mana ajar orang macam tu? Dia boleh buat peraturan, tak ada masalah. Hmm. Ni masuk SOP, tembak lu ambil lah ni. Ni, check, hormat pula kat dajai satu tu. Tin. Saja pun tu ni. Main sejahtera. Ni, tak pindah ke macam ni? Kalau kata amalan-amalan itu bidah, bidah habis semua amalan manusia di dalam dunia. Memang kaedah kita berjadual. Memang kaedah kita diajar untuk menentukan khas kan amalan tertentu ni pasal ada isyarat faiza faraghta fansab fansab tu susun susun dan susun untuk Allah Taala khas pula apa dia uh, ratilil qur'ana tartila um, ilaihi wa Inna Sanulki ki alaika qawlan saqila inna macam mana tabtila tu maksudnya kalau Allah Taala ni putuskan sesungguh-sungguhnya tentu wallahu a'lam bismillah Allahumma nawwir qulubana min nurin yatika kama nawwarta al-ardha min nurish bi rahmatika ya rahman rahimin warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin وإلهام الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله الله. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصلي وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكر وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسئل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكر وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صلي أفضل الصلاة على أسئل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى. آله محمد وعلى آله وصحبه وسلم على المعلومات ومن ذلك لما نجيه لما ذكرك الذاكرون